37. 79. 26. 75. 39. 66. 69. 76. 61. 77. 45. 57. 44. 93. 10. 73. 25. 90. 21. 87. 72. 26. 88. 57. 40. 97. 99. 46. 21. 49. 55. 92. 35.
27. 29. 13. 55. 39. 67. 95. 67. 55. 17. 47. 62. 22. 85. 55. 36. 98. 98. 95. 59. 31. 96. 76. 42. 42. 56. 13. 98. 28. 28. 79. 97. 48.
13. 55. 11. 90. 27. 65. 11. 56. 50. 76. 68. 79. 74. 50. 32. 54. 78. 98. 96. 87. 58. 96. 48. 77. 54. 46. 78. 96. 39. 60. 24. 39. 65.
44. 82. 50. 56. 50. 21. 33. 31. 93. 32. 56. 68. 69. 24. 84. 81. 10. 18. 62. 66. 53. 89. 34. 71. 34. 78. 82. 86. 49. 54. 39. 11. 65.
64 68
79. 31. 95. 91. 27. 70. 99. 80. 66. 20. 26. 90. 97. 63. 81. 83. 40. 19. 36. 45. 76. 60. 69. 41. 86. 83. 23. 60. 73. 50. 16.
62. 86. 78. 19. 49. 13. 21. 76. 20. 63. 40. 50. 24. 30. 70. 49. 66. 85. 91. 22. 82. 60. 50. 27. 70. 97. 75. 86. 26. 30. 14. 72. 89.
30. 57. 11. 74. 71. 73. 11. 64. 84. 86. 47. 66. 28. 33. 22. 46. 49. 84. 28. 16. 71. 70. 67. 21. 28. 72. 73. 56. 59. 41. 46. 27.
84. 52. 45. 61. 23. 51. 76. 83. 61. 53. 69. 19. 24. 32. 84. 51. 38. 98. 48. 91. 52. 99. 65. 47. 89. 40. 93. 40. 60. 42. 35. 70. 17.
81. 32. 59. 74. 80. 13. 52. 12. 97. 24. 24. 19. 28. 85. 30. 11. 28. 37. 32. 32. 60. 33. 28. 90. 76. 28. 30. 18. 68. 47. 88. 65. 20.
58. 29. 96. 56. 31. 13. 30. 44. 10. 26. 39. 85. 91. 29. 60. 62. 21. 64. 97. 58. 76. 51. 22. 21. 65. 59. 54. 97. 52. 33. 91. 15. 16.
53. 26. 78. 10. 21. 99. 28. 92. 15. 13. 57. 58. 76. 22. 65. 85. 95. 28. 83. 68. 16. 36. 34. 64. 84. 97. 77. 70. 13. 15. 53. 29. 23.
50. 24. 46. 47. 21. 38. 57. 31. 19. 51. 15. 91. 12. 15. 56. 37. 49. 41. 21. 68. 99. 99. 73. 45. 89. 72. 48. 37. 60. 11. 66. 10. 34.
52. 89. 11. 32. 41. 32. 60. 56. 28. 88. 41. 93. 62. 47. 64. 93. 28. 31. 83. 33. 76. 10. 91. 75. 19. 23. 50. 25. 59. 80. 97. 79.
62. 72. 35. 45. 34. 43. 96. 88. 82. 13. 24. 78. 63. 81. 26. 32. 46. 40. 55. 44. 28. 37. 12. 54. 55. 23. 22. 12. 82. 75. 73. 70. 80.
86. 96. 95. 99. 30. 94. 11. 17. 49. 20. 21. 99. 56. 66. 55. 65. 28. 20. 45. 22. 80. 54. 26. 13. 16. 54. 33. 77. 62. 15. 71. 20. 37.
90. 97. 72. 87. 68. 31. 27. 57. 89. 46. 27. 67. 83. 24. 88. 54. 75. 32. 39. 34. 23. 38. 91. 27. 96. 68. 21. 36. 73. 60. 76. 28.
83, 83, 85, 10. Ninety-one, 81, 44, 10. Thirty-eight, 24, 72, 85. 31, 33, 33, 19, 95. 12, 11. 56. 26. 12. 56. 34. 49, 49, 43, 68, 16. 41, 10. 97, 36. 71.
60. 42. 91. 74. 12. 48. 25. 21. 75. 26. 55. 22. 36. 16. 53. 54. 93. 88. 79. 20. 18. 35. 41. 92. 21. 76. 42. 56. 96.
96. 61. 10. 26. 44. 52. 93. 99. 57. 10. 70. 33. 95. 69. 52. 27. 82. 23. 36. 67. 86. 65. 91. 21. 25. 85. 62. 46. 38. 13. 49. 19. 66.
28. 52. 25. 44. 17. 84. 44. 60. 76. 80. 34. 14. 66. 56. 21. 16. 47. 30. 32. 80. 69. 57. 88. 37. 82. 84. 37. 37. 85. 88. 88. 69. 57.
55. 93. 52. 92. 73. 35. 64.